Tisha. Okay, kami bertiga nak buat satu review filem, iaitu filem Sepet. Untuk genre filem ni, genre dia drama. Subgenre komedi ni juga. Komedi, romantic komedi. Romantic slash komedi. Siapa boyfriend aku? Tersepet lah. Aku keluar dengan dia sekali je. So you went all over school telling people about us. What's your problem? Dah lah, okay. I already told him off about that. You know what's wrong with you? You're just... Yang diarahkan oleh... Yasmin Ahmad. Pada tahun 2005. Tapi dia syuting tu 2004 lagi. Yes. 2004 syuting, 2005. Ditayangkan. Okay. Dalam cerita ni, misalkan dua orang remaja yang berlainan bangsa budaya. Itu Cina dan Melayu. Laki tu nama Kyolong. Kyolong nama Okey. Yang dikenal Jason juga kan? Ha ah, yang dikenal Long Jason. Dan perempuan tu Okey. Waktu Okey yang dikenal sebagai Syarifah Amani. Lepas tu dia orang bercinta. Dia orang kenal. Tapi cinta dia terhalang orang budaya tu lah. Sebab budaya berbeza. Excuse me. Hello. Because you're watching a lot of Hong Kong TV programs. How do you do that? Your lips are not moving, but I hear an answer coming out. Don't worry, Hokkien. I also don't speak Cantonese very well because my parents are Hokkien. Oh. I'm sure you speak better Cantonese than Aluk. Jason here speaks Malay. No, he's actually very good with languages, English and Malay. Because you know why? Our friend here, he reads and writes poetry, but in Mandarin lah. Dari segi technical lighting dia, lighting yang dia banyak pakai, banyak natural light lah, yang sudah jadi punya. Dia tak banyak gunakan dia punya lighting sendiri. Tapi ada juga lah. Ada mungkin, ada. Tapi dalam filem tu kita nampak banyak natural light. Pakaiannya Syarifah Aman ni dia pakai baju kurung yang menggambarkan ikut keadaan Melayu lah. Keadaan Melayu Cina-cina. Dan dia mak Kyolong. Bapa ayahnya. Baju kebaya. Baju kebaya. Sebab dia ada peranakan bapa nyonya. I had to check them. Oh, okay. You look tired. Go home first and then we go out another time, okay? Tu nampaklah dia punya dari segi pakaian memang tip top lah memang. Nampak dia menggaji adat Melayu. Pakaian dia orang semua kan, ada kat kedai makan, makanan Cina semua. And dialog dalam cerita ni dia tak melirik sangat. Tak melirik-lirik lah. Dia dalam macam pergerakan pelakon tu sendiri kita boleh faham. Dia banyak nak memfokuskan kepada apa ni adat orang. Dalam filem ni dia banyak macam ditunjuk kehidupan masyarakat kita sekarang. Dekat pasar, pasar malam tu kan pergi. Dari segi setting tempat dia banyak tempat menarik. Antara menariknya di tepi tasik. Dekat tasik yang tenang dan yang menggambarkan dua orang yang sedang bercinta. Macam yang tenang tu macam match lah dengan bapak dia orang tu. Kyolong, Ahlong, Jason. Memang match lah kat situ. Yasmin Ahmad ni memang dia pandai lah nak cari tempat tu. Betul, menarik. How long do you think it takes to fall in love? 2 minutes. How long did it take you to fall in love with me? Much less than that. Dia orang pandai bawa ke watak dia orang sampai lah.
Kemudian kat situ lah. Di Bandung, mak dia tu. Macam pakaian dia orang yang berkemban. Duduk kat ada yang berkemban dekat street kat tangga. Dia bapak dia tengok, okay dia nak join. Dia dah turun-turun, dia kemban juga. Duduk kat bawah sekali. Pandang sangat ke dia? Sebab dia tak handsome. Alah, pakat dia. Cina handsome. Long pan. Ceng, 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 ceng. Long lao. Ceng, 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 ceng. Mạnh lý tâu tâu con xuôi huyền bạch nhau. Cerita ni juga ada dalam agama. Dia ada menyentuh bab agama. Menyentuh bab agama. Contohnya Syarifah Amani dia pergi kedai Cina, restoran Cina tu ada menyediakan makanan babi, tapi Syarifah Amani menghormat. Cina tu berhormat. Islam dia Syarifah Amani pun dia hormat. Dia tak ada lah macam dia nak racist kan. Macam tak nak lah duduk kedai ni sebab Cina makan babi semua. Pun tak restoran apa ni owner dia pun tak tawarkan lah dekat orang Melayu yang berislam. Dia tahu dia hormat agama. And dalam satu scene yang mula tu yang ada Syarifah Amani baca Al-Quran lah. Kita pun dia ada juga tunjuk pasal agama Islam macam mana. Turja'un Sadaqallahu al-Azim. Dia unik. Unik sebabnya dia terlalu mengisahkan tentang masyarakat. Dan macam kita, kalau kita tengok dalam cerita tu macam kita dah ada dekat depan mata kita. Macam yang sedang berlaku. Sedang berlaku. Sebab memang kehidupan masyarakat kita pun ada, restoran tu ada. Persekitaran dia orang pun ada, macam tempat di setting yang sebenarnya setting macam TikTok. Okey. Digaji kehidupan tu masyarakat. Terlalu memang banyaklah dia buat research. Dia mula-mula tu dia mengisahkan tentang ibu dan anak kan. Yang contohnya Jason dengan mak dia tu tengah baca novel. Last pun berakhir dengan pengisahan Orkid dengan mak dia. Orkid dengan mak dia. Pandai kat situ, dia main plot twist kat situ lah. Keluar sini. Tak tahu lah. Siapa? Keluar sini. Tak tahu lah siapa tulis. Untuk orang negeri Cina, Surat tu. Buka lah. Baca lah. My darling Orchid. God is answering my prayer. Dalam cerita filem Sepet ni kami syorkan kepada siapa-siapa yang belum tengok ataupun yang dah tengok, patut tengok, wajib tengok. Sebab filem ni banyak mengisahkan kehidupan saya kita. Macam masyarakat kita sendiri ada sebenarnya benda-benda itu. Memang ada. Yasmin Ahmad dia banyak buat kajian lah. Tahu sendiri dia buat tu cerita yang mengisahkan. Sebab sekarang ni filem sekarang pun banyak yang cinta-cinta, tak ada yang kait dengan budaya. Dalam filem Sepet pun ada satu scene yang dia cakap pasal filem juga. Yang Jason tu Jason tu cakap dengan kita pasal cerita Melayu. Kita Melayu cerita Piramli lah. Dia tak minat sekarang mungkin banyak cinta. And bagi aku bagi 4.5 daripada 5 untuk filem Sepet. Korang? Sama lah, 4.5 lah. Aku pun 4.5. Yes, itu daripada kita orang. Yang korang sendiri kalau tengok mungkin boleh tinggi daripada tu, lebih daripada 5 mungkin. Itu saja daripada kita orang. And thank you for watching. Bye. Thank you, bye.